Iya. Aduh. Mainnya sama bola. Main sendiri. Aduh, capek. Aduh, tak boleh lah. Tak boleh lah. Tak boleh lah. Tak boleh, bang. Ini main ini aja. Tak boleh cek itu. Aduh. Tak boleh. Sakit. Sakit. Tak boleh. Sakit sekali itu. Hah? Sakit itu. Hah? Sakitnya. Sakit. Tak boleh. Tak boleh juga aja. Hah? Sakit sekali. Hah? Jatuh. Tak boleh. Capek ya. Capek. Capek ya. Capek.